Kuasa stone betul sudah. Sudah betul. Lompat, peluk anak patung. Imagine ada anak patung sana. Yahoo. Oh, yahoo, betul. Ada mereka ada kat sini ambil ambil lepas kijam. Belum. Sekarang dah tak ada. Cuba lagi, cuba lagi. Statik punya. Yes. Ni belakang tu. Ketuk dia bila belakang, belakang lagi. Yes. Pandai. Buat 50 kali lepas tu pergi yang jauh punya. buat 50 kali tak cukup 100. cepat peluk. Sini payung. Pandai, betul. Ya, mula. Kalau lari, Okay, paham. Coba. Paling menderita. Okay. Buat semula saya tak sempat tengok ah. Kenapa? Okay. Very good lah. Okay.